Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Korang tengok ni, new hair ni first time saya buat. Saya nak potong wolf cat tau. Tapi belakang saya terpendek sangat bahagian tepi ni. Jadi dah nampak macam Hector Bellerin dah. Tinggal kumpul saya punya misai panjang sikit. Lepas tu pakai jersey bola, jersey bola retro. Lepas tu nak gambar photoshoot kan. Apa? Macam Hector Bellerin ke atau still nampak macam solos? Saya ada buat poll dekat saya punya IG tau. Mostly orang kata sama macam Hector Bellerin. Baik lah. Baik. Tapi tak apa, saya still unique. Okay, untuk hari ini kita ada update Summer Transfer Volume 2. Dia memang nak buat saya spin lah, geng. Sebelum tu, claim. Tadi dapat fan Bruno Fernandes free. So, kita claim dulu. Tengok dapat kad dia mana. AMF. Okay, kita biar dulu. Okay, kita tengok dekat contract ni. Contract ada player baru. Lepas tu ada Skull. Saya dah tengok dah lepas update tadi. Skull ni ada 50 je. Jadi, kalau korang dah dapatkan, boleh je. 50 dalam 5 kali spin. Kalau 900 tu bolehlah dapat kan. Okay, whole player untuk Skull ni. Alright, lepas tu Summer Transfer Volume kedua. Yang volume pertama tu saya agak kurang berminat. Yang ni memang ada Mbappe dalam tu. So saya akan spin yang ni dengan modal 500 coin. Harap-harap terus dapat Mbappe. Jadi itu sahaja yang terbaru. Okay, kita tengok dulu player-player dalam ni. Ada 11 player. Ada Mbappe Real Madrid. Baru first match terus dapat trofi. Dapat satu gol. Memang gila lah Mbappe ni. Gula lawa pula tu kan. Okay, playstyle go poacher. Okay, yang kedua kita ada Onana. Oh, ingat Onana. Ingat Onana MU, geng. Okay, DMF Onana. Lepas tu ada Douglas Luiz, masuk Juventus. Ada Robin Lenormand. Ui, masuk ni Atletico Madrid. Kita ada Mehdi Taremi. Lepas tu ada Fulcrum. Ui, masuk Aston Villa. Ni play Jerman kan. Target man Okay, dia pun sedap gak. Lepas tu kita ada Smith Rowe. Masuk Fulham Dia sebab logo kan yang official je. Dia boleh buat logo yang betul. Kalau tak, dia still macam pes-pes lama juga. Fulham ni tak silap. Mid Rowe. Lepas tu kita ada Spinazzola. Masuk Napoli. NAP. Iya ke? Saya pakai bedal je. Okay, lepas tu ada CB, The Bus, Sporty Lipson. Kita ada H. Ito, Bayern, Defensive Fullback, 4 Star. Lepas tu ada Goalkeeper, Kokubo. Kokubo dah macam nama Demon Slayer dah. Kokuboshi lah. Siapa nama yang mata ada 4 tu? Alright, kita akan spin. 500 coin. Saya selalu akan dapat kad Mbappe tau. POTW confirm saya akan dapat kad Mbappe. Harap-harap yang ni, Konami bagilah saya dapat terus Mbappe, geng. Okay, screenshot dulu kita buat. Apa ni? Kita buat thumbnail. Okay, dengan modal 500 spin cukup. Kalau dapat Mbappe, kita terus stop. Okay, first spin kita, let's to the go. Tolonglah, terus ke Real Madrid, ke Spanish punya league. Sekejap, saya cari saya punya cooler. Okay, kita pakai cooler dulu biar handphone saya sejuk. Okay, Real Madrid please. Real Madrid please. Kita dapat Lenormand. Okay lah. Player ni sedap juga dekat Euro. Dia sebelum ni kat club mana ni Lenormand ni? Tak silap saya, dia still main kat La Liga ke English League? Lupa-lupa. Tapi dia masuk dekat ni Atletico Madrid. Okay, Lenormand dapat 4 kali spin. Kita tengok please dapat Mbappe. Tolonglah, saya tak nak banyak habis coin kat sini. Tak tahu kena top up. Mungkin saya tak top up kot. Dapat tak dapat belakang cerita lah, geng. Tapi saya dapat feeling yang saya boleh dapat Mbappe. Dapat Spinazzola, LB. Okay, banyak juga. Nasib baik saya punya trainer banyak. So kita boleh fullkan play-play yang kita baru dapat hari ni. Mbappe. Selalu POTW dia boleh spin 4 kali tau. Ni yang ketiga. Tu POTW lah. Ni harap-harap dapat Mbappe. Tolonglah. Mbappe Real Madrid. Kita terus review je untuk kota hari ni. Tak payah cakap banyak. Belgian League. Wish. Kokubo. Botak mendunia. Power. Ketak gua keeper ni. Tengok sikit tinggi dia berapa. Tinggi dia 193. Okay lah. Yang penting dia tinggi, geng. Lagi 2 kali spin. Tolonglah. Nak Mbappe. Mbappe Konami. Kasihlah Mbappe. Tak minta banyak pun. Sikit je. Pergi spin league Real Madrid. Settle. Tolong Mbappe. Baju putih. Terus kita dapat, geng. Nampak? Spin yang keberapa? Spin yang keempat. Itu kalau POTW kan max spin 4 kali je. Confirm saya dapat Mbappe. Let's go Mbappe. Dah player lain, kita tolak tepi dulu. Mana tahu ada summer transfer volume ketiga kan. Okay, Mbappe kita dah dapat. Sekejap, saya tak nak pakai formation ni. Formation ni saya nak buat content lagi untuk si Matthew Savio ni. Tapi tak apa, kita tukar sekejap formation ni. Kita pakai quick counter. Out wide. Saya rasa saya nak tukar pula. Saya pakai change formation. Kita buat main 3CB 3-4-3. 3-4-3 yang macam ni. Tak nak change formation. Saya nak pakai 3 striker kat depan tu. 2 SS 1 striker. So boleh letak Mbappe. 3-2-3-2 tak silap. 3-2-3-2. Lebih
kurang macam ni. Lepas tu Mbappe letak tengah. Depan sini ni agak belakang sikit untuk main SS. Sini pun letak SS. Ni masa zaman PES pun ada juga formation macam ni. Memang favourite lah, saya suka pakai. Ni LMF letak sini, RMF letak sini. Okay, tak payah depan sikit lagi. Bagi atas sikit. Ni pun atas ni sikit. Okay, dah settle dah semua. Lepas tu kita buat auto pick player. So player-player sedap masuk dalam ni. Lepas tu kita masukkan player-player baru yang kita dapat tadi. Order sign in Mbappe. Alamak, saya pakai kad dia. Kita ada kad Real Madrid. Mbappe goalkeeper ni, tak siapa Kokubo. LB, dia boleh main LMF ke tidak? Spinners. Okay, boleh. Nice, memang sedap. Lengkap eh. Kita letak left midfielder. Lepas tu sini RMF. Apa lagi player saya dapat tadi? Dah ada Lenormand. Lenormand dia build up, letak kat sini. Kan build up ke destroyer? Saya rasa build up. Build up. Oh, destroyer. So tukar habiskan power sana. Okay, kita maxkan dulu si botak ni. Tak apa, trainer banyak kan. Trainer banyak, so tak payah takut. Mungkin kat kad ni kan, nanti lepas update ke eFootball 2025 akan jadi best player. Mungkin sebab POTW akan jadi best player. Okay, kita fullkan. Okay, mantap. Kokubo, harap dia punya statistik baik. Lepas tu Lenormand ni, Lenormand dia nak berapa? 21. Tolak sini, tolak sini, tolak sini, tolak sini. Okay, settle. Okay, Lenormand. Lepas tu Spinazzola, level training. Kita kasi full atas. Ini sikit, tolak sini. 30. Okay, ngam-ngam Spinazzola. Lepas tu Mbappe Real Madrid. Ni untuk konten hari ni, saya just fun-fun je. Player apa yang saya dapat, saya mainkan dulu. Lepas tu next konten baru saya akan fokus fully ke Mbappe. Mungkin saya akan try letak Mbappe, Rodrigo dengan Vinicius Junior. Kita boleh buat full Real Madrid juga kan. Modric pun saya ada. So kita train dia dulu. Kat Mbappe saya ada banyak geng. Saya rasa POTW semua saya ada. Tak adalah semua light. Kalau keluar je mesti dapatnya. Okay, tambah sikit. Tambah sini. Okay, settle. Okay, kita maxkan dulu si botak ni. Play progression. Kita buat auto allocate. Tu memang favourite saya. Pergi 90. Tengok statistik bawah dia untuk goalkeeper. Biasa-biasa je. Catching dia 77 eh. Okay, dia pergi 93. Lenormand ni confirm sedap. Okay, auto allocate untuk seorang destroyer. Tackling 93. Awareness 89. Defensive 86. Okay lah, boleh lah. Untuk Lenormand pergi 96. Lepas tu Spinazzola. Spinazzola ni ada people crossing tak silap saya. Dia buat auto allocate. Tengok lofted pass dia. 77. Dia attacking fullback ke apa ni? Sebab dia daripada LB tau. Fullback finisher. Oh, patutlah. Dia more, dia macam Hernandez gang. Dia fokus ke speed je. Nampak speed dia 96. Ni je skill dia, 3 je. Season pain chop temp. Oh, ada crossing juga. Mbappe, play progression. Pergi berapa max Mbappe? 97. Okay, 100. Naik attack awareness 91. Finishing 89. Pace taking 80. Speed 97. 91. Ui, ini sedap. Acceleration 97. Speed 91. Ui, ini sedap ni. Pergi power dia je 78. Apa santai? Kita ada Mbappe 100. Mbappe 100 is real. Let's go. Kita tukar club dulu. Pakai club. Tak payah pakai Real Madrid lah. Nanti kalau saya fully focus Mbappe, baru kita pakai club Real Madrid. Helip Thai. Okay, selalu club-club dekat Thai, Japan memang lawa dia punya baju gang. Okay, let's go. Kita terus versus user match. Okay, kita main dekat event lah ya. Yeah. Okay, tu match terus. Try score guna Mbappe. Okay, kita jumpa opponent Proceed. Selalu dekat event-event ni jumpa banyak player Sultan gang. Cari cakap saya. Okay, lawan dengan janganlah rancok Mbappe. Normal condition, semua boleh main. Kita akan lawan dengan 4-1-2-3. Okay, banyak POTW eh. Dah pakai Haaland. Lepas tu manager dia pakai Xabi Alonso. Let's go. Saya rasa saya nak try main balik untuk formation ni lah geng. 3-2-2-3 ni. Eh, RMF Modric. Aduh, Modric. Kita tukar dengan Odegaard boleh RMF. Ah, nice. Mbappe skill dia selalu skillful lah. Okay, ada double touch. Nice. Ada 10. Oh, captaincy eh. Kita try bagi dia jadi captain. In match role, captain kita bagi Mbappe. Start dengan Mbappe. Bagi play-play baru dulu geng. Sini Spinazzola passing balik. Nice. Okay, kita buat ritual dulu. Ritual bagi bagi bola dekat play-play baru. Okay, nice. Baik gila passing tu Neves. Okay, Deli. Play MU. Oh, mungkin aku keluar kat Deli geng. Tu mungkin sama transfer yang ketiga tu. Nice. Spinazzola. Oh, santai lu. Spinazzola. Kena wide. Stop. Jangan risau, kita target Mbappe je. Mbappe, it's your ball. Santai.
Terus main lombol-lombol eh. Uish, tak relax ni, double pressure. Okay, Haaland. Mantap, sana. Cruyff. Okay, Mbappe. Satu gol. Satu gol. Pop! Ya Allah, tak dapat. Mana Mbappe? Double touch, shoot! Aduh, corner, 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 corner. Nice. Eh, tak corner. Eh, bukan kena kaki player dia ke? Keeper dah pakai Cobel. Panduk, please. Nice, crush. Sini. Sini. Mbappe. Masuk dalam. Double touch. Lambat, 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 lambat. Mungkin keluar Deli. Deli pun mungkin saya akan spin. Double touch. Shoot! Mbappe dapat satu gol. Ini saya akan pakai kat dia ni geng. Mbappe rare ni, Mbappe Real Madrid. Selalu Mbappe PSG, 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 France, PSG, France. Spinazzola. Spinazzola. Nice. Tepi sini. Hop. Ah, dia nak shoot. Ah. Oi. Lambatnya passing. Sana Mbappe. Aduh, kurang kuat lah Odegaard. Santai Deli. Rodri. Oh. Ui, gila lah pas dribble dia. Mbappe bagi sini. Tak dapat lah. Mbappe tak nak main dengan Messi. Nice. Sana Spinazzola. Hop, bagi balik. Apa passing kat Rodri, mat? Eh, kosong. Goalkeeper. Mantap lah Kokubo. Eh, Demon Slayer punya Demon tu siapa eh? Kokuboshi eh? Hop. Asyik lombol lah mamat ni. Ah, Lenoman. Hop. Nice. Wih, bahaya. Mantap. Okay, 1-0. Hasil gol daripada Mbappe. Double touch, stunning shot eh. Position 50-50. Okay, yeah, second half. Mbappe, 2 gol lah, 2 gol. Try speed dia. Oh, sini. Odegaard. Santai lu. Cruyff. Lari depan. Wih, kurang ajarnya Maradona. Dia tak puas hati dengan Rodri ke? Terus nak clear ball lah, mamat ni. Ha. Oh. Nice set. Sini. Lari depan. Mantap. Mbappe. Let's go Mbappe. Double touch. Double touch. Double touch. Double touch. Kenapa jadi double dash? Try score lagi lah Mbappe. Mungkin dia tak pakai nombor 9 kot. Tanduk. Spinazzola. Spinazzola. Nice. Oh, santai. Sana. Mbappe lari. Lari Mbappe. Spinazzola. Ish. Apa first touch barai tu? Sana. Sini. Nice. Mbappe. Double touch. Dua orang, mat. Let's go. Maradona dia everywhere. Nice. Okay, lari depan Mbappe. Mbappe. Double touch. Shoot! Mbappe! Saja nak try low-range shooting dia, geng. Siapa ambil? Ruben Neves. Kasih tanduk bola tu. Rodri. Tanduk. Rodri. Ah, dia buat, dia buat, dia buat, dia buat, dia buat. Cepat depan sikit. Sup. Mbappe. Sabar, sabar. Takkan, takkan satu gol ni. Ah, terus, terus. Lenoman. Lenoman. Jangan termakan, jangan termakan. Jangan termakan. Okay. Tepi sana. Messi. Mbappe.
Nice. Oh, pusing. Tak dapat lah. Ambil. Defend. Spin Azula. Kau nak pergi mana? Ha. Kan keluar lagi bola tu, banyaknya keluar. Saya benci tu kalau keluar bola keluar banyak kali. Denoman. Op. Apa tu Messi? Okey, depan. Tanduk Mbappe. Nice. Deli. Nice. Clear. Ah. Goalkeeper ni tak ada lopan lah. Tanduk Mbappe. Oh. Sana. Depan sini. Mbappe. Let's go. Mbappe. Nice. Ui, gila kena tolak. Oh. Nice. Ui, main tolak lah player dia. Lenoman. Nasib baik kita menang geng. Walaupun 1-0, tapi tak apalah, kita try player je. Jadi siapa dapat Mbappe dekat sini, korang boleh komen dekat bawah geng. Mungkin next content saya akan fully fokus ke Mbappe. Kita try hat-trick kan pakai Mbappe. Nak hat-trick pakai Mbappe dalam 70% dia punya kesenangan. Kita try main dekat division guna Mbappe. Okay, siapa dapat Mbappe, korang boleh komen kat bawah. Okay, macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa kat next video. Bye bye. Assalamualaikum.